Shalom kawan-kawan, selamat pagi. Kita bertemu lagi pada sesi sekolah minggu hari ini. Kawan-kawan, apa kabar? Injik beruang sihat. Mari kita duduk di tempat yang selesa agar kawan-kawan senang mendengar cerita hari ini. Sebelum sesi bermula, mari kita berdoa bersama Cikgu Semia. Bapa di surga, kami bersyukur Tuhan pada pagi hari ini kami dapat sekali lagi hadir dalam kelas sekolah minggu pada hari ini. Tuhan, siapkanlah hati kami, siapkanlah pikiran kami Tuhan, supaya kami benar-benar dapat memberi sepenuh perhatian kami, pujian kami, penyembahan kami kepada Engkau Tuhan. Pakailah setiap guru-guru, pakailah Tuhan Yesus mereka, berikan mereka hikmat dan kebijaksanaan supaya firman-Mu Tuhan dapat disampaikan kepada setiap kami. Urapilah anak-anak sekolah minggu Tuhan, supaya kami dapat belajar dengan lebih fokus dan memberikan hati kami untuk Tuhan mengubah, untuk Tuhan kerjakan, supaya kami menjadi anak-anak yang baik, anak-anak yang boleh menjadi berkat kepada orang-orang di sekitar kami. Tuhan Yesus, kami bersyukur dan kami menyerahkan semuanya dari awal hingga akhirnya kelas sekolah minggu pada pagi hari ini. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Kami percaya bahwa ada satu Tuhan, namanya Yesus. Efesus 4 ayat 4 hingga 6. Satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil kepada satu pengharapan yang terkandung dalam panggilanmu. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan, satu Allah, dan Bapa dari semua, Allah yang di atas semua, dan oleh semua, dan di dalam semua. 4 verse 4 to 6. There is one body and one spirit, even as ye are called in one hope of your calling, one Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Mari kita bersuka
pada masuknya. Biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Biarlah nama Tuhan dipuji. Biarlah nama Tuhan dipuji. Kawan-kawan, sekarang tibalah saat untuk mendengar cerita. Sesi bercerita adalah sesi kegemaran Encik Beruang. Apakah sesi kegemaran kawan-kawan semua? Mari kita terus bersama dengan Cikgu Jen dan ceritanya. Tembok Yeriko runtuh. Ada suatu masa lampau, ada seorang bernama Yosua. Yosua telah diangkat oleh Musa untuk memimpin orang Israel, dan Musa mati selepas itu. Tuhan telah berfirman bahawa Tuhan akan membesarkan nama Yosua di antara orang Israel, sehingga orang Israel takut, dan supaya orang Israel tahu bahawa Tuhan menyertai Yosua seperti Tuhan telah menyertai Musa. Yosua seorang yang percayakan Tuhan. Suatu waktu Tuhan berfirman supaya Yosua bersiap sedia kerana Tuhan akan menaklukkan kota Yeriko. Pergilah Yosua bersiap sedia dan memerintah orang Israel beserta dengan dia. Yosua mengutus 2 orang pengintai untuk menyelidiki negeri itu, iaitu kota Yeriko. Kedua orang pengintai pergilah seperti yang Yosua perintahkan. Tiba di kota Yeriko, 2 pengintai telah bermalam di rumah seorang perempuan bernama Rahab. Apabila Raja Yeriko mengetahui tentang kedatangan 2 pengintai itu, maka Raja Yeriko mengutus askarnya untuk menyelidiki dan pergi ke rumah Rahab. Rahab telah menyembunyikan 2 pengintai itu. Rahab memberitahu askar Raja Yeriko bahawa 2 pengintai itu ada datang dan sudah pergi. Maka askar Yeriko pergi mengejar mereka dan terlepaslah 2 pengintai itu. 2 pengintai itu berjanji akan memberi keselamatan kepada Rahab dan keluarganya kerana telah berlaku ramah dengan mereka. Kembalilah 2 pengintai kepada Yosua dan memberitahukan tentang kota Yeriko. Orang Yeriko pada waktu itu telah mengetahui tentang kedahsyatan orang Israel, bahawa Tuhan yang menyertai orang Israel sangat kuat. Mereka telah mendengar tentang Tuhan telah mengeringkan sungai Tebrau
ketika orang Israel keluar dari Mesir dan telah mengalahkan raja orang Omari. Orang Yeriko sangat gementar. Mereka tawar hati dan patah semangat. Setelah diberitahu tentang keadaan Yeriko, maka bersiaplah Yosua dan orang Israel pada pagi-pagi. Mereka berangkat dan tangan Tuhan telah menyertai mereka dengan sangat dahsyat. Sama seperti Tuhan menyertai Musa, demikian juga Tuhan menyertai Yosua menyeberangi sungai Yordan. Air sungai Yordan dibuat Tuhan terbelah dua. Orang Israel menyeberangi sambil membawa tabut Allah. Demikianlah mereka berjaya melimpasi sungai Yordan. Apabila kedengaran oleh orang Yeriko bahawa Tuhan telah menyertai orang Israel dan mengeringkan sungai Yordan, maka bertambah tawalah hati semua raja orang Omari. Yosua diperintahkan Tuhan untuk menyunat semua orang Israel sebelum mereka pergi ke Yeriko. Yeriko telah menutup pintu gerbangnya. Tidak ada orang keluar dan masuk. Sekali lagi Yosua datang dan bertemu dengan malaikat Tuhan. Sekali lagi, pada hari itu, Tuhan berfirman kepada Yosua bahawa Tuhan akan menyerahkan kota Yeriko ke tangan Yosua. Tuhan memerintahkan Yosua mengatur semua prajurit untuk mengelilingi kota itu untuk sekali sahaja. Demikian harus dilakukan 6 hari lamanya. Tetapi pada hari ke-7, haruslah mereka mengelilingi kota itu sebanyak 7 kali sambil para imam meniup sangkakala tanduk domba. Tujuh imam harus membawa 7 sangkakala tanduk domba di depan tabut. Pada hari ke-7 itu, mereka harus meniup sangkakala tanduk domba dengan lebih kuat dan panjang bunyinya. Dan mereka semua haruslah bersorak dengan suara yang nyaring. Maka kota itu runtuh, lalu orang Israel harus memanjatnya dan maju ke hadapan. Seperti yang difirmankan oleh Tuhan, demikianlah dilakukan oleh orang Israel. Mereka berjalan mengelilingi kota Yeriko sambil membawa tabut Allah. Mereka membunyikan sangkakala tanduk domba sambil mengelilingi kota itu sebanyak sekali selama 6 hari. Yosua memerintahkan supaya orang Israel tidak bercakap dan mengeluarkan suara. Hanya bunyi sangkakala dan tanduk domba sahaja yang dibunyikan. Maka pada hari yang ke-7, mereka bangun pagi-pagi. Mereka mengelilingi kota Yeriko sebanyak 7 kali pada hari itu. 1 kali, 2 kali, 3 kali, 4 kali, 5 kali, 6 kali. Dan pada ke-7 kali, mereka meniup sangkakala tanduk domba. Dan saat yang ke-7 kali itu, Yosua berkatalah, "Bersoraklah, sebab Tuhan telah menyerahkan kota ini kepadamu." Mereka bersorak dan meniup sangkakala tanduk domba dengan nyaring. Maka runtuhlah tembok kota Yeriko. Yosua dan orang Israel menaklukkan kota itu dan menang. Rahab yang telah berlaku ramah telah diselamatkan dan bersama-sama dengan orang Israel. Anak-anak, sebentar tadi kita telah mendengar cerita
mengenai kota Yeriko. Kota Yeriko mempunyai tembok yang sangat kuat namun runtuh dalam sekelip mata. Apakah yang menyebabkan tembok Yeriko yang kuat itu runtuh sehingga umat Israel dapat menawan kota itu? Kanak-kanak, melalui cerita ini kita dapat belajar beberapa rahasia kemenangan umat Israel atas kota Yeriko. Pertama, umat Israel beriman kepada Tuhan yang hidup, Tuhan yang maha kuat, yang dapat melakukan perkara-perkara yang ajaib. Mereka sungguh-sungguh berharap dan bersandar pada Tuhan. Kedua, umat Israel taat sepenuhnya kepada perintah Tuhan. Melalui Yosua, pemimpin mereka itu, mereka mempersiapkan semua yang diperintahkan Tuhan dan mengikuti setiap petunjuk dan arahan dari Tuhan. Kanak-kanak, seperti umat Israel, kita harus percaya bahwa Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang memberi kita kemenangan atas masalah-masalah yang kita hadapi. Apabila kita rasa mau marah, rasa mau melawan ibu bapa, kawan, atau orang lain, rasa malas, ingatlah bahwa Tuhan Yesus ada dan selalu bersama kita. Dia akan memberikan kita kemenangan atas semua perkara yang kita hadapi. Kanak-kanak, sesudah kita taati apa yang Tuhan mau, maka kita harus percaya bahwa Tuhan ada di pihak kita. Kita harus terus maju dan pantang mundur. Kanak-kanak, marilah kita berpegang teguh kepada Tuhan dan berlarilah sampai ke garisan penamat. Kitalah umat pemenang dalam Yesus. Amin. Saya Sisi Elisa. Hari ini saya akan membaca firman Tuhan Yosua pasal 24 ayat 14 dan 15. Oleh sebab itu takutlah akan Tuhan dan beribadahlah kepadanya dengan tulus, ikhlas dan setia. Jauhkanlah Allah yang kepadanya nenek moyangmu telah beribadah di seberang sungai Efrat dan di Mesir, dan beribadahlah kepada Tuhan. Tetapi jika kamu anggap tidak baik untuk beribadah kepada Tuhan, pilihlah pada hari ini kepada siapa kamu akan beribadah. Allah yang kepadanya nenek moyangmu beribadah di seberang sungai Efrat, atau Allah orang Amori yang negerinya kamu diami. Tetapi aku dan seisi rumahku, kami beribadah kepada Tuhan. Terima kasih. Anak-anak, mari saat ini
Kita berdoa untuk menutupi ibadah kita pada hari ini. Doa dimulai. Tuhan Yesus, kami kembali bersyukur kepadamu, di mana Tuhan Yesus Engkau telah memimpin kami Tuhan di dalam sepanjang ibadah kami pada hari ini. Segala puji dan syukur kami kembalikan kepadamu Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terpuji-pujilah namamu. Terima kasih Tuhan Yesus, Engkau telah membimbing kami Tuhan Yesus untuk memuji dan memuliakan Engkau. Engkau telah memimpin kami untuk mendengarkan firman-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Jadikanlah kami anak-Mu yang taat dan setia. Pimpin kami Tuhan Yesus supaya kami menjadi anak yang patuh kepadamu Tuhan, taat kepadamu Tuhan. Bahkan juga Tuhan Yesus mengaplikasikan di dalam kehidupan kami Tuhan firman-Mu yang sudah diajarkan oleh cikgu-cikgu kami Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, jadikanlah kami Tuhan Yesus, haleluya, anak-anak-Mu yang setia, yang patuh kepada pemimpin kami Tuhan, patuh kepada cikgu kami Tuhan Yesus. Terus ya Tuhan Yesus mentaati apa yang kami sudah pelajari Tuhan Yesus, itu firman-Mu sendiri lewat cikgu kami Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terpuji-pujilah namamu Tuhan Yesus. Pimpin kami terus Tuhan, sertai kami terus Tuhan Yesus. Itu juga Tuhan, kami mengakhiri ibadah kami pada saat ini Tuhan Yesus. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan kuasa-Mu Tuhan. Pimpin kami dalam sepanjang minggu Tuhan, supaya kami dapat dipertemukan kembali pada minggu hadapan dalam kelas ini. Terima kasih Tuhan Yesus, segala kemuliaan hanya bagi-Mu Tuhan. Terpuji-pujilah namamu Tuhan Yesus. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa serta mengucap syukur. Haleluya. Amin. Bersama lagi dengan Incik Beruang. Tidak sadar kita telah berada pada penghujung sesi sekolah minggu. Bagaimana dengan cerita tadi? Kawan-kawan rasa diberkati tak? Incik Beruang sangat merasa diberkati dengan cerita tadi. Kerana Tuhan senantiasa menolong umatnya, barang siapa yang percaya padanya.
Kawan-kawan, kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan. Bye-bye.